Assalamualaikum dan selamat malam. Kita kembali ke episod 9 The Tiger Show Podcast. pertamanya, saya ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada semua umat Islam di Malaysia dan di mana-mana saja yang menonton dan mendengar podcast The Tiger Show. Jadi, pada malam ini, kita sekali lagi menjemput tetamu kita yang pernah hadir sebelum ini, Datuk Seri Abdul Rahman Maidin, mantan uh, pengurusi Dewan Perniagaan Melayu Malaysia. Apa khabar Datuk Sri? Khabar baik. Ha. Macam mana setakat ni dah hampir dua minggu berpuasa? Tak salam dekat awak dulu lah kan. Ha. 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 Memanglah dah dua minggu kan. Saya juga mengambil kesempatan ini mengucapkan uh, salam Ramadan Selamat berpuasa Terima kasih Kepada seluruh rakyat Malaysia Khususnya yang Islam Dan pada yang bukan Islam uh, Yang juga menikmati uh, apa Segala-gala yang berkaitan dengan uh, Puasa ini Betul. Mereka juga tumpang Menikmatinya sebenarnya hmm. Jadi pada mereka juga lah uh, Saya juga Minta dia orang continue Teruskan dengan uh, menikmati juadah Malaysia Betul Yang dihasilkan oleh orang Melayu Betul Ya uh. Jadi saya tengok Dato' Sri uh, Lately belakangan ni Saya tengok di social media eh, Ada trend banyak Dalam kalangan Bukan Islam, bukan Melayu Yang turut sama uh, Berpuasa Betul-betul dia berpuasa Dia bersahur Benda-benda macam ni Dulu-dulu ada ke datuk Sri? Kalau bila orang bukan Islam atau bukan Melayu berpuasa ini, kalau dulu agak uh, tak dengar lah. Mm -hmm. ya. uh, sekarang ni mungkin ada satu dua mengak ingin, menga, ingin uh, ber-experience. Mm -hmm. ya. uh, puasa itu apa dia sebenarnya? Yang mereka nak ambil tahu. Kalau makanya menjalankan, ada setengah-setengah yang menjalankan puasa itu supaya Depa juga uh, dapat uh, pengalaman uh, puasa itu macam mana yang dialami yang yang sudah pun di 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 kaum oh, Islam oh, Melayu khususnya yang buat begitu lama. Mm -hmm. Jadi ini baguslah saya kira untuk orang-orang di Malaysia ni uh, dapat faham bahawa dalam usaha uh, menjalankan ibadah puasa ni Uh, dapat di sama-sama. Nikmatnya saya rasa sama. Uh, nikmat maksudnya orang berpuasa tu ada nikmat-nikmat dia. Ya. Uh, jadi dapatlah dialami juga oleh orang, orang yang bukan hmm. Islam. Jadi saya kira itu satu perkara yang patut dicontohi lah. Saya tidak ya. galakkan semua orang suruh berpuasa. Yalah. Yang berpuasa hmm. tapi sebagai satu amalan kalau sekali-sekali memang kalau belum belum kita pernah dengar kan intermittent fasting mm -hmm. uh, dan segala macam yang berkait dengan fasting. Mm hmm. Sudah pun ada trend-trend ini. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Sebagai contohnya dalam TikTok antara yang top eh uh, kita punya guest sebelum ni mm. yang kita panggil dia nama dia ama Jin. Mm. Dia ni seorang uh, gadis Tionghoa yang fasih berbahasa Melayu dan sekarang ni saya tengok di TikTok dia hari-hari hmm. membuat update lah dia puasa yeah, yeah. dan banyak lagi sebenarnya saya tengok ramai lagi oh. uh, ok Datuk Seri uh, disebabkan Datuk Seri ni lebih senior banding kami jadi adalah baik juga kita lama lah ha, orang lama lah <laughs> <laughs> kalau, kalau boleh Datuk Seri kongsikan sikit maksudnya perbezaan bulan bulan puasa pada tahun 60-an, 70-an, 80-an dengan yang hari ini zaman social media. Saya mula berpuasa sebenarnya tahun 50-an. 50-an. Ya, uh, dan kemudian berterusanlah. Mm hmm. Uh, jadi memanglah ada daripada banyak uh, banyak aspek. Ya, berpuasa ni agak berbeza daripada dulu dengan sekarang. Mm hmm. Dulu ni berpuasa ini adalah sebab kita berkampung. Ya. Yeah. Walaupun saya daripada Tanjung. Tanjung. Uh, yalah orang Pulau Pinang, kita pun tak pernah sebut. Orang Melayu Pulau Pinang tak pernah sebut nak pergi Georgetown. Mm -hmm. Town. Mereka -hmm. Mereka, mereka, mereka duduk dalam bandar tu. Kalau mereka nak ke tengah-tengah bandar, mereka kata saya nak ke Tanjung. Yeah. Hmm. Uh, itu nama original dia ya, kan uh, itu Tanjung original dia nama Tanjung Pelaga kan hmm. tapi bagi orang yang duduk pulau kalau santai setiap, -setiap hari perbualan setiap hari uh, kalau kita sama-sama kawan kita nak pergi mana ni oh, kita nak pergi Tanjung hmm. ya? Yeah. Uh, hmm. kita pergi Tanjung maksudnya pergi ke bandar lah. hmm. Uh, hmm. dan itu maksudnya dia. dia tak panggil pergi Georgetown ya? uh, dia tak akan panggil Georgetown rasa pelik lah hmm. kalau hmm. nak pergi Georgetown hmm. <laughs> dia hmm. duduk dalam Georgetown nak pergi Georgetown kan hmm. <laughs> <Yeah. laughs> Jadi itulah yang sebenarnya. Jadi pada waktu-waktu itu banyak kampung saya duduk boleh dikatakan dalam bandar lah. Hmm. Uh, maksudnya ada kampung Melayu dalam bandar? Uh, ramai. Dulu yeah. kalau nak kira kampung Melayu, kalau tidak uh, ratusan puluhan lah. Hmm. Kan, Puluh-puluh lah. Uh, saya saya lahir di sungai, kampung Sungai Pinang di, di Tanjung, di, di bandar. Maksudnya. bandar. Kampung Sungai Pinang tu kampung nelayan uh, memang duduk di tengah-tengah bandar uh, di, Tanjung tu. Jadi ada kampung Dodol, ada kampung Makam, ada kampung uh, macam macam kampung Cik Teh dan kampung Cik Ros. Macam-macam lah ada kampung. Maksudnya ramai kampung dalam kampung orang Melayu dalam kampung tu ramai. Uh, jadi makanya bulan-bulan puasa ni menjadikan satu keramaian hmm. Uh, sambil berpuasa uh, sebab puasa ni Uh, bagi saya adalah satu bulan yang orang Melayu paling kreatif. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Mm -hmm. Dia menghasilkan makan makanan-makanan mak, mak, yang kalau biasa-biasa dia tak buat. Hmm, tak nampak. Bulan tak nampak. Bulan puasa dia akan keluarkan benda. Mm hmm. Ya. Yeah? Uh, makanan biasa hari -hari ada, tapi bulan puasa ni agak uh, lebih dia kreatif, dia memikir mm -hmm. macam mana nak makan bukan yang macam selalu pasal buka yeah. puasa. Ada right? special lah. Ada special lah orang mm. kata nak buka puasa ni ada special. zaman-zaman mm. uh, tu kita kalau nak melegakan hari panas nak buka puasa dengan air vitamin, air ais misalnya. Kita makan kita tak nak fridge. Hmm. Makanya kita beli ais kita panggil ais tongkol ni ais batu. Uh -huh. uh, yang dibelah, uh, yang dipotong, dia datang besar. Uh -huh. Lepas tu dia potong sekecil-kecil, dia jual lah. Uh, dengan uh, habuk, orang kata apa, habuk kayu. Habuk kayu. Uh, jadi bila nak buka puasa, ramailah beratok dekat uh, orang yang luar ais. Budi ais uh, ni? ais batu. Kita panggil uh -huh. ais batu lah. Uh -huh. Jadi dia disalut dengan uh, apa ni... Uh, apa ni habuk kayu lah supaya uh -huh. dia tak dia tak tak Cepat tak habis. Dia tak habis. kuranglah dia punya kecairan tu. Mm hmm. Uh, sebab kayu. Jadi itu sekarang ni dah tak ada. Mm -hmm. Semua orang that. dah ada uh, peti Petit ais kan orang buat ais sendiri. Tapi dulu di rata-rata kampung ada orang jual tu. Jual ais. Itu air, satu eh. lah sebenarnya mm -hmm. kan. Kemudian uh, kalau di kampung juga uh, di bandar di Tanjung tu lah sebenarnya uh, oh, macam dalam kampung sendiri ada rumah buat kuih katalah kuih baulu ah, kuih kuih Lopeh misalnya hmm. ya ada sini buat kuih kuih talam misalnya ada seorang ni buat seri muka dia orang akan uh, exchange exchange bertukar-tukar ha. ha. ya supaya jadi uh, keperluan untuk mengadakan uh, gerai-gerai kurang kurang yang ha, dar pada kan. ni Jadi maksudnya hmm. pertukaran ini inilah mengeratkan lagi komunitas ataupun community hmm. feeling hmm. Uh, dalam kampung pada waktu itu. Ini saya sekitarnya pengalaman saya lah di utara kan. Eh? Hmm. Kalau ha. boleh tanya sedikit si, maksudnya maksud si, kampung dalam bandar ni adakah macam kampung baru di KL kan? Ya, lebih kurang lebih macam tu. Uh, kan? Tapi kampung baru di KL ni besar lah. Mm -hmm. Lebih besar. Yang maksud tu kecil-kecil lah kampung ni. Kampung tu kecil-kecil mungkin uh, saya bisa tinggal di kampung makam misalnya. Atau di kampung dodol misalnya. Mm -hmm. ya. Di mm -hmm. Sungai Pinang tu dah tentu kan. Ya? Mm -hmm. Uh, dia kurang lebih dalam 4 itu bagi rumah. Banyak juga. Uh, uh, hmm. banyak juga. Tapi kalau dibanding dengan kampung baru boleh Yalah. kata. Lagi banyak lah. Lagi banyak lah kan. Uh, jadi... Uh, di situ uh, dalam kampung tu nanti adalah yang macam saya sebut tadi pertalian hubungan mm -hmm. yang mengeratkan jadi bulan puasa ini satu aktiviti atau satu selain daripada a uh, restrain ataupun menegah ya mm -hmm. uh, sesuatu yang kita nak buat tu kita tinggal supaya tidak melampaui batas tidak buat benda-benda yang tidak baik dia buat benda-benda yang orang, yang sepatutnya kalau hari lain kalau kita ter, ter, terbuat, itulah kita menjadi ajaran kepada kita supaya ada restraint, mm -hmm. supaya kita tak buat benda tu. Selain daripada yang di, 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 di uh, the calling of the religion ataupun panggilan dalam hukum-hukum uh, agama secara spontan juga, dia mengeratkan mm. community, sesuatu community dalam kampung tu. Mm. Sebab hari tu Hari yang kita berpuasa tu, kita tak fikirlah nak benda-benda lain yang Sebab kita... dari sini, makannya lebih mesra. Lebih mesra lah. Kita bertukar-tukaran makanan, hmm. ya. Uh, kita, anak-anak kita, melawat rumah ni, rumah tu, ya. Ya. Haa, jadi... lah jirat. So, there is a more... The feeling is more, orang kata, kekampungan itu menjadi sesuatu yang mengeratkan lagi. Haa, hmm. uh, bukan hanya sekadar hubungan atau silaturahim rahim hmm, hmm. tetapi juga uh, menjiwai kekampungan yeah. uh, dan komuniti dalam kampung tu. Kalau zaman tu Datuk Seri 50-an 60-an eh, kalau orang tak puasa macam mana? Ada bukan tak ada lah orang tak puasa tetapi saya rasa satu tidak ada orang yang tidak puasa tu tidak menonjolkan diri dia sebagai orang yang tak puasa. Ha. Dia malu-malu sikit. Ya, malu Cuma, lah. Ha, dia malu-malu sikit. Lah <laughs> ni pun. Ha, okay. Tapi uh, nak kata tak ada memang ada lah. Hmm. Tetapi tidak uh, tidaklah menjadi sesuatu. Macam mana ya? Uh, pelanggaran yang tindakan dia drastik tidak tak adalah masuk kereta mayat. Ah ha, tak ada tak ada. Ah ha, tak ada dan sebab kita menjaga maruah orang. orang. Ha, maruah orang. Ah maruah orang kan. Jadi bila menjaga maruah orang, kita dan dia pun bukan nak menonjol. Hmm. Maksudnya dia tidak ada sifat menonjol, ha, menonjolkan dia... ataupun sifat uh, yang mengingkari. Ada ha, dia tak ada sifat tu. Tidaklah makan jarak terbuka semua ha, kan. Ya, ya ya. Memang kalau saya bisa di di misalnya di di bukit mentajam saya pernah duduk di bukit mentajam ya itu kampung mm -hmm. di di, di seberang bulan puasa memang ada kadang-kadang di ke, belakang kedai tu orang-orang yang kerja di bawah uh, panah panas yang terik mm -hmm. labor uh, labor buruh. Car, ha. buruh. Kadang, kadang dia pergi lah makan situ yang ataupun yang pergi hospital main ambil mm -hmm. ubat mm -hmm. dia nak kena minum ni pergi di belakang tu mm -hmm. dan kedai pun dia tidak akan terbuka dia akan lindungi orang-orang tu dengan kain dengan kain dan segala macam tapi tidak pula uh, orang ada khusus satu pasukan nak pi, khusus Ambush. untuk nak pergi serbu di belakang tabir uh, ya aja hmm. dia kira yang tu uh, memadai untuk uh, menjaga kehormatan agama orang Islam hmm tak, tak nah, jadi benda-benda tu tak timbul pada waktu tu ya, kalau ada keterlaluan terlalu sikitlah maksudnya dia makan tengah jalan kan tak tahulah tu kan tapi saya Mungkin tak ada, tak dengar ada masuk ayam sikitlah ah tak pernah dengar misalnya ya ah, pada waktu tu lah hmm. saya ingat macam masa saya kecil-kecil tu -kecil di Selangor lah di Banting kampung sebelah ayah saya lah, kalau tak puasa nenek saya tu okey tak apa dia masak kan Asalkan you makan dalam rumah. Hmm. Jangan makan kat luar nanti kena tangkap malu kau ya, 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 Lah ni saya rasa susah nak dapat nenek macam tu tak? Ya, ya, Sebab ada perbezaan orang dulu-dulu dengan -dulu, lama-lama lah ya. Hmm. Dia menjaga, dia dia menjalankan usaha-usaha uh, atau dia menjalankan amalan-amalan ibadah. ibadah-ibadah. -amalan ha. Dalam konteks supaya dia sambil dia menjalankan itu dia juga menjaga maruah orang. Ya. Yeah. Sebab itulah dalam dalam ibadah dia saya bukan mm. uh, amin, amin saya bukan orang uh, Maksudnya bukan mendalami mm. soal agama tetapi mm. itu pengalaman yang saya lihat pada waktu tu. Yeah, pada waktu itu. Ya, pada waktu tu dia menjalankan sebab kalau misalnya dalam kampung ada orang misalnya ada orang, -orang di masjid sedang musim, lepas mayang dia bersembang orang tua-tua. Hmm. Katalah ada anak-anak yang lalu agak uh, sama ada agak dia tidak begitu senonoh lah kelakuan hmm. dia. Dia tidak punish, dia tidak buat judgement call. Hmm. Dia akan dia akan cuma uh, menyahut. Ah, ah, kadang anak Pak Mat lah. Uh, apa tu apa dia buat tu orang uh, orang tu juga tiba-tiba akan behave very properly ya lah ah uh, uh, kan ha uh, maknanya dia akan dia akan tahu bahawa ini dia perlu menghormati orang tua-tua tu punya mm -hmm. komen teguran mm -hmm. dan dia tegur tu bukan melarang dia tegur tu dengan teguran sendiri jadi pengajaran mm. teguran tu sahaja menjadi Pengajaran pada anak-anak hmm. sebab saling menghormati dia antara anak-anak pemuda dengan tua-tua satu uh, pertalian yang wujud dalam kampung-kampung ya di dalam kampung pada waktu itu. Hmm. Jadi saya rasa uh, itu satu amalan yang saya pengalaman saya dulu yang berbeza langsung dengan sekarang ni lah. Hmm. Ya. Uh, macam sekarang ni nampak daripada nak menghukum dan uh memberitahu pada semua ha, apatah lagi zaman amat, social sosial media ya, ni kan. Makanya dengan sebab itu kekampungan dan uh, saya sebut tadi sebagai perasaan kekampungan dan perasaan community itu lebih pekat, lebih kuat dulu daripada tadi. Hmm. Kan? Betul. Teguran yang diberi adalah dengan penuh berhemah oleh orang-orang yang lama. Hmm. Dan orang yang ditegur itu menerima teguran itu tanpa uh, menyanggah. Hmm. Ha, dan dia menghormati teguran-teguran itu. So, dan mereka saya... duduk dalam satu kampung. Ya. Yeah. Ha, itu beza dia. Satu kampung bukan kampung-kampung lain. Ya. Yeah. Saya teringat juga lah bila Datuk Seri cakap Masa saya budak-budak lah. -budak biasalah anak kai. Hmm. Saya okok semangat. Tak berani nak beli okok di kampung Ya. Yeah. Di tempat yang mak yeah. apak kita kenal, kita yeah. kira, tak buat yeah. tak yeah. ni ya. Yeah. Walaupun mungkin dia tak bagi tahu pun, yeah. kita akan anggap dia akan bagi tahu yeah. kan. Yeah. Punya dekatnya yeah. zaman tu kan. Ya, yeah. true. Okey, jadi nak tanya Datuk Seri selaku uh, bekas Pengerusi Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, sudah tentu Datuk Seri ini melihat evolusi bazar Ramadan yang berlaku di Malaysia ni. Saya kalau teringat waktu saya budak-budak duduk di Gombak, Selangor, Adalah Bazar Ramadan satu di Gombak Setia dekat dengan Balai Polis tu ada satu. Tapi lah ni saya tengok macam dah banyak sangat kan. Hampir di kadang-kadang selang berapa taman pun dah ada satu ada satu. Bila start bermulanya tu? Bazar hmm. Ramadan ni jadi satu benda saya yang ingatnya saya pada waktu kecil-kecil lagi Bazar Ramadan ni tak pernah dengar lah. Saya tak pernah hmm. dengar perkataan Bazar, Bazar Ramadan baik, Pasar Ramadan baik tak pernah dengar. Hmm. Yang ada di tepi-tepi kampung nanti ada beberapa gerai. Ah. Hmm. Kalau ada. Sebut saya te, sebut tadi banyak yang dah, apa kata apa ni tukar-tukar tukar, tukar juadah. Tukar kan? Yeah. Saya pun sempat rasa. Ah, ha, jadi adalah satu, dua atau tiga yang orang nak beli ada. Hmm. Itu bermulanya orang memang beli di kedai-kedai uh, di, Diluk. kedai -kedai di tepi jalan. Hmm. Memang di tepi jalan lah memudahkan hmm. orang. Dan uh, selepas pada tu mungkin bila kata uh, lebih ramai orang penduduk lebih lebihlah sikit pada kampung tu. Mm -hmm. Jadi itu dan ramailah bukan sahaja di situ tapi di tiap-tiap kampung adalah 23-23 Kemudian ada ramai juga dah jadi pelan-pelan ramai kan. Mm. Uh, tapi masih confined. Masih ter, ter, ditentukan di di ditempatkan di tempat-tempat kampung yang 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 kampung-kampung tu lah. Tak jadi macam satu apa ni satu keramaian hmm. ataupun hmm. satu uh, menjadi uh, satu tarikan besar kita hmm. tak ada. Hmm. Tapi bila dalam pada waktu saya teringat pada waktu ni apa ni saya memimpin dewan perniagaan Melayu Pulau Pinang. Pulau Pinang. Okey. Uh, kita lihat ramai saya satu tertarik dengan keadaan di mana orang Melayu saya terfikir orang Melayu ni paling kreatif waktu Ramadan. Ramadan. Ya. Buat kuih, buat minuman dan segala macam lagi. Hmm. Dan juga ada benda-benda lain yang kuih-kuih yang bukan hanya untuk dimakan pada bulan puasa tetapi dipersiapkan untuk hari lebaran atau hari raya. Hmm. Jadi saya kata ini agak tersembunyi di merata-rata. Hmm. Kan? Ya? Tidak menjadi sesuatu yang harus kita ketengahkan sebagai hmm. satu keistimewaan orang Melayu. Okey. Ha? Maka Dewan pada waktu itu uh, buat kita buat permohonan kepada kerajaan Negeri pada waktu itu. Hmm. Supaya waktu pun Komta baru dibina. Okay. Komtar Pulau Pinang tu 80-an lah ni ha, Jadi awal 80-an 80 ha, Jadi di, di, di Bina di situ Dan ada Di tengah-tengah bandar tu saya memikir, Kita memikirkan harus, harus kita ketengahkan ini Sebagai satu Acara Kreatif orang Melayu ha, Dan sambilan tu Orang kaum-kaum lain dapat merasa juadah-juadah ha, Melayu. Hmm. Uh, jadi daripada kampung-kampung kita ambil orang-orang yang nak mau Busat, kita kumpulkan kan? di tengah-tengah bandar uh, ni Bom, di Tanjung ah, di Johor Town hmm, tu. Di Tanjung. Dan kemudian uh, setiap tahun ada dan kita beri prominence iaitu kita jemput governor. Hmm. apa uh, tuan yang tu utama Pulau Pinang. Hmm. untuk membuka uh, pasar hmm. Uh, ni bazar Ramadan tu merasmikan. Ha, merasmikannya. Dan kemudian kita macamlah dah ada kita mula dengan 560 a uh, uh 450 kedai. Uh, kedai. Hmm. Ya, hmm. di tengah-tengah. Dan kita dapat lihat barulah orang-orang bukan Melayu, kaum Cina, kaum uh, kaum uh, India dan a uh, uh, Pulau Pinang pula bandar turis kan hmm. uh, ni pelancong dapat melihat kerana dia orang tak akan pergi ke kampung-kampung ha, nak lihat. Dia pun tak tahu. Dia tak tahu. Hmm, Bersepah-sepah. Ha, Sepah-sepah kan. Dan dia orang pun takut mungkin hijin ke tak jaga ke macam mana hmm. kan. Ha, ini kita pastikan semua tu bersih. lengkap, bersih. Dan branding dia kita tukar. Hmm. Kita panggil Bazar Ramadan. Bazar Ramadan. Ha, kita okay. panggil Bazar Ramadan. Itulah startnya Bazar Ramadan. Eh? Ha, saya Ingat-ingat saya, itulah mulanya. Dan pada waktu yang sama saya tengok saya kita tahu uh, kementerian pun mula guna bazar Ramadan. Okey. Kementerian uh, pelancongan pada waktu tu yang dipimpin oleh menterinya iaitu Kadir Chepalil. Mm -hmm. Dia juga memulakan dengan bazar Ramadan. Sudah so, jadi produk pelancongan. Jadi lah. produk pelancongan. Dan sebenarnya bila saya buat permohonan kepada kerajaan negeri yang mula-mula ditolak. Oh ditolak. Ditolak kita lawan. Mm hmm. Uh, melawan. Mm. Dan hujah kita adalah kita nak jadikan benda ni kalau kajian a uh, mau benda ni jadikan satu produk pelancongan, harus diketengahkan sebagai acara yang besar di musim Ramadan ini. Mm hmm. Kan? Dan partisipasinya harus meluas dan ada encouragement atau rangsangan kepada pengusaha-pengusaha Melayu supaya bawa ke tengah-tengah dan pamerkan sebagai satu pameran yang berkualiti. Ha, dia bukan hanya tempat lokasi, tetapi harus ada didikan bimbingan kepada pengusaha-pengusaha supaya ini adalah satu produk yang kita bangga untuk menunjukkan kepada orang luar. Yeah. Bangga kalau orang boleh menikmati makanan kita kita bangga kalau juadah-juadah Melayu ni dijadikan juadah-juadah yang unik dengan dalam pemakanan orang Malaysia. Ya. Yeah. Kan itu matlamat kita. Makanya saya beritahu kat ke kajian negeri, ini ini kita rasa ni penting. Dan sampai ke satu tahap kita kata kita akan buat, macam mana pun kita akan buat. Mm hmm. Kan ha. jadi alhamdulillah kajian negeri akhirnya bersetuju. Selepas pusat setuju lah. Haa, jadi dia pun, sebelum. Sebelum. Ini sebelum. Selepas setuju, Makanya kita ada di tepi jalan, di tengah-tengah bandar. Haa, juadah-juadah Melayu, bulan puasa. Maka orang pun tak. oh ini kalau bulan puasa ni, makanan orang Melayu banyak, dan macam-macam. Dia orang pun keluarlah pukul 6 beli kuih, ha, ha, makanan, nasi, ha, ha. macam-macam lah. Sikandar, ma apa lah semua adalah kan. Jadi bagi saya itu satu yang saya sampai hari ini ingatlah benda tu satu-satu yang uh, mendapat uh, kepuasan saya lah maksudnya hmm. Satis satisfied yang kerajaan uh, negeri setuju dengan kita dan itu meribak. Akhirnya menjadi satu satu benda festival nasional. Ah uh, nasional ha, hmm. festival. Hmm. Tetapi pada waktu itu saya teringat saya biasa pergi ke Bukit Tinggi di Padang. Okey. Bukit Tinggi. Bulan puasa. Mm -hmm. uh, kita lihat ribuan di Bukit Tinggi tu di bukit di atas bukit tu ribuan dalam bulan puasa ni. Kalau kira lopih je macam-macam bukan satu jenis lopih. Macam-macam jenis. Macam-macam lopih. Uh, kalau bubur je puluhan bubur. Ya. Ah uh, diketengahkan semua masa itulah ada sesuatu yang berbeza langsung pada setiap ah, hari. Ha, berbanding bulan biasa. Berbanding kan? bulan biasa. Tetapi sekarang ni saya tengok, kalau nasi biryani, 10 biryani. Benda yang sama. Yang sama hmm. Nasi lemak, nasi lemak. lemak Jadi harus ada, sebab saya kata bila kita jadikan produk ni produk nasional, kita kena faham bahawa uh, ini adalah satu uh, ke, uh, satu Uh, ruang Di mana keunikan Dan budaya Melayu Dari segi pemakanan mm -hmm. uh, Dan jualan juadah, Dapat kita Dedahkan Dengan kualiti yang tinggi uh, Supaya orang dapat melihat uh, Kebudayaan Melayu Dalam mm. inti kata On the food side, food side uh, yeah. Dalam pemakanan itu Soal budaya ini harus kita pelihara Jangan dijadikan sel, terlalu komersial sampai tinggal uh, kebudayaan untuk hmm, membuat membuatnya. pembuatan itu pembuatan sendiri. sendiri. Nanti lama-lama akan hilang. KFT, KFC akan jadi jualan orang tu. Hmm. Itu. Ya, benda-benda benda-benda produk-produk ini pun jalan -benda, benda jualan -benda Ramadan. Apa bendanya? Di mana ada keunikannya? Jadi lagi jadi akan jadi satu pasar malam. Hmm. Kalau kita tidak pelihara, kita akan jadi pasal. Balah benda tu kita punya. Itu soal kebudayaan. Dan kebudayaan ini pula berlaku di waktu bulan Ramadan. Ya. Ya. Memperlihatkan satu kegigihan orang Melayu sambil menja mengusahakan ataupun menjalankan hukum agama uh, yang menahan diri dia dapat Produce satu kreativiti atau melahirkan kreativiti yang begitu indah bagi semua orang mm -hmm. untuk un, untuk menikmatinya. Itu barang yang saya lah